Assalamualaikum, koma pengabar dan salam bersama Asron 2020 untuk koma aja. Okey, hari ini saya nak buat mumbar makan kari ikan sardin dan juga dengan saya masukkan batang remunggai. Siapa pernah makan batang remunggai, boleh tengok Nurul buat mumbar makan hari ini. Okey, jomlah kita mumbarkan. Okay, hari ini kita nak makan kari, tapi kari ini agak special sikit. Yang special ada sambal belacan, sayur, ada ikan sardin. Ini nasi saya dan juga air saksi. Okey, jom kita makan. Semua dah siap. Okey, pertama sekali kita ada sambal belacan serta jeruk petai. Ini ada sayur campur, saya ambil sikit saja. Cendawan dan juga sawi yang saya ambil tanam di belakang. Ini nasi saya, ada tomato, bendi yang saya tanam dan juga sayur remunggai, patah remunggai ke sayur remunggai ke. Okey, serta ada ikan goreng sardin dan air saksi. Okey, jemput makan semua. Kita dah siap dah. Ada ikan. Ini saya semuanya pernah makan tak ni? Sayur remunggai ni. Kami panggil batang ataupun sayur remunggai. Kalau orang India selalu suka makan sayur ni. Sayur ni senang je, cari yang jangan tua sangat, muda. Dia punya dalam tu kita isap. Sedap. Dia sedap, masak kari saja. Masak lain saya tak tahu, tapi yang saya tahu masak kari je sedap. Dia punya kulit luar tu tak payah, tak boleh makan. Lagipun kulitnya keras. Apa yang pernah makan sayur remunggai ni, kita geng dah berapa kali dah saya makan. Dia pun makan semua ya. Saya lupa baca doa. Okey, sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima. Amin. Sebenarnya dah lapar sangat dah ni. Daripada tadi tak makan ni. Okey, saya ambil nak lauk goreng. Lauk gulai tadi saya tak ambil sebab anak-anak saya suka lauk gulai. Dan ini ada sambal belacan. Ada dulu saya punya opah saya, dia makan dalam ni je. Korang percaya tak? Dia makan senang, tak payah bongkar-bongkar. Tapi kalau masuk ke air kena buka lah, sebab dia punya lesung batu tu sangat berat. Jadi dia buka. Okey, dah kita ambil petai. Guna petai dulu. Nurul ni tak berapa petai je. Tapi inilah suka. Lagi lama jeruk petai ni lagi sedap. Okey, nanti saya angkat lagi. Tapi kalau nak petai ni lebih, jeruk petai ni lebih elok. Sudu yang kita guna ni jangan pakai senduk yang lain lah. Macam contoh kita ambil sambal kacang, kita senduk ini. Jangan, nanti sebab nanti air dia kotor. Jadi kita punya jeruknya akan cepat tak elok lah. Itu petua kita. Jemput. Sedap.
Bendi saya tanam kat luar, ni lah hasilnya. Dan juga sayur sawi. Segarnya sawi kita. Cendawan ni bukan saya tanam lah. Cendawan ni dia kerja kilang cendawan. Jadi dia bagilah cendawan. Ada setengah cendawan yang apa, yang ada dia macam kering, macam reject lah cakap, tapi boleh makan, tak rosak. Dia rosak sikit lah. Ini batang bunga ni suami saya suka. Itu kalau saya pergi pasar malam, saya jumpa India tu jual. Tu yang satu. Sebab kat sini pokok remungan dia pokok dia besar. Tapi kita tak boleh makan yang kat sini. Tempat kami ni kalau ada estate tak boleh tanam. Tak boleh tanam pokok yang besar. Bila kecil-kecil sayur tu boleh lah. Tak apa, remungan ni aja. Lepas kita habis makan, baru kita sap je. Tu sedap. Cuma kalau nak buat gulai kari, carilah batang remungan. Kalau ada pokok lagi senang. Cair je. Masak. Itu yang kedua saya beli beli petai, tapi dia besar ini je. Tak ada besar lagi. Lagipun walaupun tak besar sangat, tapi dia gemuk lah. Dia punya petai ni. Pinggan ni terlampau banyak. Saya tak tahu nak ambil yang mana satu. Batang remungan ada. Bendi ada.
Kayu dia semua tu bang. Dan dia sekarang sawi juga. Maklum memang tanam punya kayu.